Tak apa, tak apa lah nak. Okey je, okey je. Oh, jijik. Apa? Okey apa? Betul, betul kampung mesti. Ya, Ma. Lana. Relax je Lana. Ma. Fish, fish. Lana, fish. Lana, fish. Adam. Nak naik kuda? Ha? Nak naik kuda tak? Ya. Oh, mahal. Lima belas minit dah boleh ya? Setengah jam 40? Dua orang. Adam? Adam dengan Ayah? Mana Lana? Ada tadi kan? Ya, ini outlet.
Oh, oh tu N. Apa? Belakang. Oh. Motor lah motor. Tu, ke mana? Ah. Eh, kakak jangan laju sangat kak. Mana? Kak. Kakak reverse, main belakang. Adam. Kat sini Adam. Adam. Adam laju Adam. Eh, apa mati ke? Laju dah, laju dah. Lagi dah terkepi dah. Oh, oh, oh. Hey. Dam, sini dah, sini. Dia masuk air, cari kiri, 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 kiri. Kiri, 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 kiri. Ha, kiri, kiri, kiri. Okey. Kiri boleh. Belum minit belum lagi. Pergi jalan nak jalan nak jalan. Eh, tak boleh. Ada. Ni jalan. Jalan, jalan, jalan. Hey. Dah habis ya? Dah habis. Oh!